lagi balik kita lah dia This is my family in the popping at Bazaar Karai. So welcome to JT Style, so enjoy. So this the second destination we go to Bazaar Karai to we bring friend from KL to see what happened to JT. So now let's go enjoy. Pun dah kat belakang dia ni. Boleh tarik ya. Tarik macam mana yang? Dia dekat sikit je. Berapa ni? 15. Nak mah? Oh, orang jumpa mi ke? Macam rasa sama, macam rasa bersalah. Macam mana buat dedek tadi? Ya, kalau impun lah, impun sini kita. Dia tak lekat kat awal kan. I see. Ambil lah. Alif. Look at this. This is so nice. Tepung gundam. It's not tepung gandum. Oh, yeah. Wait, look at this one. Tepung gundam. That is so good. Oh really? Oh mural. Baby di belakang ai. Wow.
Ada macam gini ya. Okey, kau ni kena tatang. Atau tip. Can you? Makanan dia? Yari tak ada makanan tak kutuk. Makanan sekali ke? Dikit-dikit. Boleh? Ini kau ikan puyuh. Saya ucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan. Saya bangga menjadi anak Malaysia. Merdeka. Glittering walkway. Jalan kita ada bintang-bintang. Bintang-bintang. Betul ke nak isi? Tangga dia tinggi. Jadi kita dah sampai ke penghujung rancangan. Jadi hari ni, trip hari ni amat berat tapi kita enjoy, very enjoy so much, okay? So ni last destination, we at Hoka. You see that Hoka? I don't know what that's Hoka. So to all to my fans, please enjoy the video. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Deng Sarakat, Sakah Perakat. Subscribe. Subscribe. Okay.